Geran Sepadan bernilai 245 juta ringgit di bawah dana strategik pelaburan domestik di SIF yang diumumkan dalam bajet 2018 dijangka menjana pelaburan bernilai lebih 2 bilion ringgit. Jelas Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad, Geran Sepadan itu menggalakkan kerjasama di antara syarikat tempatan dengan syarikat berteknologi tinggi dari luar negara. This program is to enable local companies to identify high-tech companies from overseas or technology companies from overseas, and the money is meant to provide a matching grant, yeah. So which means the company will spend one ringgit, and the government will provide another ringgit. Setakat ini, 1.3 bilion ringgit jumlah geran sepadan di bawah DSIF telah diluluskan dan berjaya menjana 12 bilion ringgit nilai pelaburan domestik. Beliau bercakap dalam sidang media selepas merasmikan Persidangan Rantaian Bekalan Nasional 2017. Dalam pada itu, Datuk Seri Mustafa menggesa penggiat industri tempatan, khususnya perusahaan kecil dan sederhana PKS, meningkatkan prestasi perniagaan masing-masing. Ini kerana lanjutan insentif cukai hub utama yang turut diumumkan dalam bajet 2018 bukan sahaja akan menjadikan Malaysia lokasi menarik kepada lebih banyak syarikat asing untuk memanfaatkannya, bahkan mewujudkan keperluan untuk bakat dan keupayaan PKS tempatan melengkapkan perniagaan asing berkenaan.